Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Selamat datang saya ucapkan kepada pelajar-pelajar yang baru sampai untuk menonton pidato peringkat akhir, pidato, kebangsaan, pidato kebangsaan peringkat separuh akhir anjuran Jabatan Penerangan Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebaik sahaja saya tiba di, negara, di negeri Sabah ini, saya sebenarnya adalah seorang anak Malaya pertama kali saya sampai di negeri Sabah ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila saya sampai sahaja di negeri Sabah ini, saya sudah merasakan bahawa sebenarnya negeri Sabah ini ada keunikan yang tersendiri tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimana saya nak rasakan perkara tersebut, saya rasa tiket kapal terbang balik yang saya beli itu, saya telah koyakkan. Sebab, kata kenalan saya, kalau pergi Sabah, sila berhati-hati. Kerana kalau tidak berhati-hati, pasti hati akan jatuh cinta kepada Sabah tuan-tuan. Contohnya, kita lihat cahaya matahari terbenam yang melimpahi seluruh kota Kinabalu seolah-olahnya ada tarikannya tersendiri yang tidak pernah saya jumpa di mana-mana metropolitan di semenanjung Malaysia. Itu baru kita kata soal kecantikan kotanya, belum lagi kecantikan sumandak-sumandak atau gadis-gadis Sabah yang ada di depan saya ini. Tadi saya sempat menyelit di belakang nak ambil feel. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Sepertimana sejarah pernah kita tulis pada 16 September 1963, begitu juga kita menulis sejarah yang baru pada 9 Mei 2018. Pakatan Harapan menggantikan Barisan Nasional, Tun Dr Mahathir angkat sumpah Perdana Menteri kali kedua. Ini kita kata Malaysia baru buat kita. Sebab itu peribahasa dusun pernah menyatakan kalau nuju lidapan, keli-keli ni lilikut. Maksudnya kalau sudah berjalan di hadapan, jangan lagi lupa toleh-toleh ke belakang. Maksudnya mudah. Jangan kita lupa diri atau kita sombong. Ringkas tetapi sebenarnya perkara ini boleh menjadi pedoman kepada kita buat Malaysia yang baru. Dan sebenarnya di era yang Malaysia yang baru ini, ia mengajak kita untuk membuka dan mengkaji semula erti dan konsep pembinaan negara bangsa bernama Malaysia. Dan sebab itu sebenarnya penceritaan dan perkongsian saya tentang erti masuk bernegara ini bermula di permulaan negara di Melaka. Dan saya sungguh bersyukur kerana dapat mengakhirinya di negeri yang melengkapkan gagasan Malaysia iaitu di Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebagaimana roh adalah isi kepada jasad. Bak kata, maaf, bak kata yang berhormat Nur Izzah, dari runtuhan kota Melaka, kita bina negara merdeka. Saudara dan saudari. Seperti mana roh adalah isi kepada jasad dan cinta adalah isi kepada hati. Begitu juga kita perlu mencari apakah inti yang memaknakan maksud bernegara kita ini. Sebab itu saya ingin mengajak saudara dan saudari untuk sama-sama memahami, menelusuri dan mendalami mauduk pidato yang berbunyi nilai-nilai murni dan perpaduan teras kesejahteraan dan kemakmuran negara. Saudara dan saudari, nilai-nilai murni. Di Negeri Sembilan ada satu tempat namanya nilai kalau teman-teman daripada Sabah datang berkunjung ke Semenanjung, jangan lupa ke nilai. Banyak barang-barang rumah murah di situ. Ada toto, ada macam-macam lagi. Tetapi pada hari ini, sudah semestinya kita tidak mahu bercakap tentang soal nilai mahal atau murah. Tetapi kita mahu berbicara, apakah nilai yang membentuk karakter kita sebagai sebuah bangsa yang berjaya. Dan sebab itu, apabila kita fikirkan balik, sebenarnya nilai yang terpenting bagi kita adalah matang iaitu satu kebolehan untuk memilih perkara yang betul dan menghindari daripada perkara yang salah dan bagi untuk memahami nilai ini dengan lebih mendalam saya ada ke belakang juga tadi untuk bertanya salah seorang sumandak sabah tentang nilai kematangan ini saya tanya kematangan ini ini letaknya di mana adakah letak pada umurnya kalau terletak pada umurnya, mungkin sebab inilah mengapa kembar saya yang berhormat, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, semuda usia 25 tahun diangkat menjadi seorang menteri. Tetapi jangan kita lupa, gerakan undi rosak. Dipelopori siapa? Anak muda. Anak muda yang mempelopori gerakan undi rosak ini. Mensiasiakan saja hak demokrasi yang mereka miliki. Ish, ish, ish. Saya tanya lagi kepada semua anda sahabat tersebut. Atau adakah sebenarnya kematangan terletak pada tahap pendidikan? Kerana bak kata orang, orang yang berpendidikan tinggi sahaja yang boleh memberi pandangan dan memimpin. Tetapi perlu kita ingat, orang yang berpendidikan tinggi juga tidak semestinya benar. Umpama Abu Ja dalam filem Munafik 2. Bijak tetapi bijak menipu orang-orang kampung. Jadi sebenarnya bagi saya kematangan ini letak pada budi. Budi kita dalam menghadapi perubahan. Dan Malaysia seperti mana yang kita tahu, bukanlah sebuah negara yang lekang daripada perubahan. Buktinya, pilihan raya umum ke-14 yang lalu, bukan satu pilihan raya yang biasa-biasa. Bak kata, yang amat berhormat, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail Timbalan Perdana Menteri kita, ini adalah ibu segala pilihan raya. Dan pada malam tersebut, ramai yang menyambutnya dengan sorak gembira dan menjerit gol di kedai mamak. Tetapi, ada juga yang menyambutnya, dengan duka dan kerisauan. Sebenarnya kita boleh berempati dan bersimpati dengan kerisauan ini. Maklumlah, ini kali pertama kita bertukar kerajaan, tuan-tuan dan puan-puan. Dan pada malam pilihan raya umum ke-14 yang lalu, begitu banyaknya mesej-mesej palsu yang viral dan tular di dalam laman sosial media seperti Facebook dan Twitter yang menyatakan bahawa pemberontakan besar-besaran akan berlaku pada malam pilihan raya tersebut. Malah saya yang tidak layak menguni ini pun menjadi mangsa kerisauan kepada kedua ibu bapa, ibu bapa saya. Apabila saya tidak dibenarkan keluar rumah pada malam tersebut tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kerana apa? Kerana apa kerisauan ini melanda? Kerana sejarah dunia pernah membuktikan bahawa rusuhan adalah pekis kepada pertukaran kerajaan. Contohnya di Tunisia dan Haiti. Hari demokrasi mereka menjadi hari demonstrasi, pertumpahan darah berlaku sampai hari ini. Begitu juga di Libya, apabila kita melihat pertukaran pentadbiran mereka dibangkitkan oleh rakyat yang marah dan bangun, lalu menyeret Muammar Gaddafi ke jalanan, lalu dibogelkan dan dibogelkan dan diseksa dan dibunuh Muammar Gaddafi di jalanan. Begitu juga Malaysia sebagai sebuah negara baru dan muda, begitu banyak kerisauan yang boleh melanda. Rupanya, Malaysia lebih matang. Politik mungkin memisahkan kita, tetapi akhirnya kita tetap rakyat Malaysia. Transisi perubahan kerajaan pada pilihan raya yang lalu menyaksikan rakyat Malaysia menyambutnya dengan matang dan sederhana. Buktinya, Tun Dr. Mahathir Mohamad sendiri pun mengingatkan pengikut-pengikutnya supaya terus merendah diri. Malah yang berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Haji Abdul Razak Bekas Perdana Menteri Malaysia Mengucapkan terima kasih dan mengundur diri Serta mengucapkan selamat maju jaya Buat Malaysia yang baru tuan-tuan Transisi perubahan kerajaan ini sebenarnya menjadi kebanggaan kita Kerana menunjukkan kematangan rakyat Malaysia Sehingga boleh dicontohi masyarakat dunia Malah cabaran dua ketua menteri di Sabah dan krisis menteri besar di Perlis kita tangani dengan matang dan tata susila. Kerana apa? Kerana kita tidak buta hanya kerana politik. Tetapi kita letakkan rakyat dan tuan-tuan sekalian sebagai asas kepentingan utama yang perlu dijaga. Sebenarnya nilai kematangan inilah yang mengikat hati-hati kita untuk terus bersama menghadapi cabaran dari luar dan dalam. Dan nilai ini juga menjadi permulaan kepada bapa-bapa kita yang melihat bahawa negara berbilang bangsa adalah jawapan bagi masa depan Malaysia. Kedua, perpaduan. Apabila kita berbicara soal perpaduan, sebenarnya perpaduan lahir daripada tolak ansur. Tetapi, pada saya, tolak ansur ini sebenarnya adalah satu falsafah yang sukar saya terima. Anda pasti tidak percaya akan apa yang saya katakan. Tetapi kerana bertolak ansolah, punca masyarakat kita berpecah belah. Kenapa? Kerana tolak ansur itu sendiri adalah satu manifestasi yang tidak harmoni. Tolak dan ansur. Maksudnya, ada satu tengah pihak menolak kepentingan masyarakat lain dan satu lagi pihak terpaksa beransur-ansur ke belakang dan mengorbankan kepentingan mereka demi kompromi perpaduan yang palsu dan tidak kekal lama. Dan sebab itu bagi saya sebenarnya tolak ansur ini perlu berevolusi. Perlu saling menerima, dan saling memahami. Dan apabila kita sekadar berhenti di tahap tolak ansur, sebenarnya kita baru sahaja menerima. Tetapi bukan memahami buktinya. Entah berapa kali masyarakat Cina digelar sebagai pendatang. Dan juga institusi keramat UITM dipersoalkan status dan haknya. Anda jawab. Saudara dan saudari, dalam kita berbicara soal ini, sebenarnya kita boleh lihat contoh dari jalan sebelah. Indonesia. Bineka Tunggal Ika bersatu dalam kepelbagaian unity in diversity. Di Indonesia, mereka mempunyai pelbagai bangsa dan budaya. Tetapi mereka akan bersatu demi agenda Indonesia Raya. Dan begitu juga di Malaysia. Sebenarnya kita mempunyai modus operandi yang lebih kurang sama. Bersekutu bertambah mutu. Unity is strength. Dan kita abdikan perkara ini dalam jata negara kita untuk menunjukkan bahawa kita sebenarnya adalah satu dan berkongsi nasib yang sama dan masa depan yang sama. Namun, malang seribu kali malang. Sayang seribu kali sayang. Perkara ini seolah-olah tidak dimanai. Dari negeri jiran sebelah, terdengar ancaman-ancaman sudah mahu keluar Malaysia. Dan pelbagai lagi isu ekstremis kenegerian. Dan sebenarnya kita mengimpikan satu masyarakat yang mempunyai kapasiti untuk duduk berbincang dan mendalami perbezaan bersama. Karena perbezaan antara kita tidak pernah menjadi pemisah. Tetapi keenggananlah yang memisah. Bukan dekat yang membawa kepada sayang. Tetapi sayang membawa dekat. Begitu juga bukannya jauh yang membawa kepada benci. Tetapi benci yang membawa kepada kejauhan. Di Sabah, toleransi agama mereka bukan biasa-biasa. Lihat sahaja tempat parkir kereta gereja pada hari Jumaat dan masjid pada hari Ahad. Per, kalau boleh saya katakan, terbaik bosku. Baiklah, rambut sama hitam, hati lain-lain, bukan lagi frasa yang boleh terima dalam era Malaysia yang baru. Sebaliknya, songkok yang saya pakai ini, perlu dilihat sama pekat hitamnya dengan songkok yang dipakai oleh Ketua Menteri Tuan-Tuan, Datuk Seri Syafiq Abdal. Dan saya cukup berbangga dengan karekto seorang menteri kewangan yang berhormat Lim Guan Eng yang menyatakan saya tidak kira diri saya sebagai seorang Cina tetapi sebagai seorang rakyat Malaysia lantas perpaduan yang sejati tolak ansur menerima dan tolak ansur memahami konklusinya Tun Dr Mahathir Muhammad dalam magnum opusnya pernah menukilkan bukan kecil tugas kita meneruskan perjuangan kemerdekaan kerana rupanya Bukan sekadar memerdekakan, tetapi mengisi kemerdekaan itu jauh lebih sengsara. Dan sebab itu, bagi mengisi cabaran, mengisi kemerdekaan ini, saya telah menjelaskan dua inti kesejahteraan dan kemakmuran negara. Pertama, rakyat Malaysia matang, rakyat Malaysia amal nilai murni. Kedua, rakyat Malaysia bertolak ansur, rakyat Malaysia bersatu padu. Bolehkah dalam dewan ini saya nak dengar tuan-tuan dan puan-puan sekalian akan amalkan dua perkara ini boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Sumanda-sumanda itu boleh atau tidak? Alhamdulillah. Semoga di era Malaysia baru ini memberi ruang kepada anak-anak kita dan cucu-cucu kita untuk sama-sama bermain, menari dan menyanyi di tanah air yang akan kita wariskan ini. Sekian, sayangi Malaysia ku Terima kasih okay, Selamat pagi Encik Muhammad Hasis eh. uh, Nilai-nilai murni atau nilai-nilai baik uh, membentuk jati diri atau karakter seseorang ataupun satu kaum tapi masa kini uh, kerana kemajuan uh, internet masyarakat telah mula alfa dan kurang berkomunikasi di dalam keluarga ataupun sesama rakan di mana silapnya Terima kasih soalan yang diajukan kepada Tuan Hakim kepada saya sebentar tadi. Mari kita analisis satu persatu apakah rasional dan kemahuan kepada soalan ini. Soalan ini memberitahu bahawa dengan kewujudan internet sekarang ini membuatkan masyarakat, membuatkan keluarga, ahli keluarga kita tidak lagi berinteraksi dengan rapat kerana kewujudan internet ini. Jadi di manakah silapnya sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan? Sebab itu kita perlu faham menelusuri semula isi dan mauduk pidato saya pada hari ini tentang kematangan tuan-tuan dan puan, -puan dalam kematangan ini menunjukkan bahawa sebenarnya perubahan di sekitar kita ini tetap akan berlaku. Contohnya, dulu tak ada internet, sekarang ada internet. Jadi, apakah nilai yang perlu dipupuk dalam keluarga dan masyarakat kita? Yaitu nilai matang, iaitu bagaimana kita mempunyai kemampuan untuk terus tegap dan bergerak sejajar dengan perubahan yang kita terima tuan-tuan. Sebagai contohnya dalam pilihan raya yang lepas kita dapat lihat walaupun pertukaran kerajaan berlaku tetapi tidak ada apa-apa uh, pemerintahkan yang berlaku sebab kerana masyarakat kita sudah matang dan sudah dapat sudah dapat bergerak seiring dengan perubahan yang berlaku. Sama juga dalam keluarga. Dulu tidak ada internet dan sebagainya dan tidak ada gadget. Sekarang sudah ada. Sebab itu masyarakat dan keluarga perlu lebih matang. Kerana apabila kita matang, kita faham perubahan yang berlaku di sekeliling kita, kita juga perlu masuk dalam perubahan itu. Jadi sebenarnya bila kita faham semula, apabila kita amalkan dan kita terapkan nilai matang ini dalam diri kita, kita dapat percaya bahawa keluarga kita ini akan tetap melakukan perkara yang betul dan tidak melakukan perkara yang salah tuan-tuan dan puan-puan sekalian sekian terima kasih